Negara dengan kita, kita susah. Alhamdulillah, kembali lagi dalam Bismillah Aduha. Terima kasihlah kepada semua yang baru saja menonton kerana menonton bersama kami lah. Jadi kita sekarang dalam segmen Kongsi Rezeki. Ha, kali ini kita bersama dengan Farhana Nordin yang merupakan pemilik Hitchhike. Mengenai Hitchhike ini adalah satu portal Muslimah, kan? Betul. Okey, selamat raya. Dah 7 hari dah kita raya, kan? Macam mana? Okey so far? Alhamdulillah, not too bad. Okey, mungkin kita boleh start lah. Sebenarnya apa www.hitchhike.com ni? Hitchhike ni adalah web portal Muslimah lah, seperti yang saya explain tadi. And dia basically kalau macam shopping mall, tapi online shopping mall. Cuma bezanya adalah shopping mall kami, online shopping mall kami adalah basically dia satu-satunya macam Muslimah wear sahaja, targeting the Muslimah wear sahaja. Jadi tak perlu filter lah. Tak payah filter. Sebab macam baju pendek, betul, lengan pendek apa semua, semua tak payah. Sebab kita akan make sure semua model-model kita pun akan memakai tudung-tudung lah. Seperti semuanya, semua mesti berhijab lah basically. Okay. Jadi bagaimana sebenarnya nak beli daripada www.hitchhike.com ni? Senang saja. First of all, of course kita kena masuk the website lah, www.hitchhike.com. And then from there you boleh pilih kategori ataupun brand yang you nak. And once you dah pilih apa semua, masukkan dalam cart. Daripada situ kita semua ada one page checkout, so all payment semua boleh buat terus. Secara credit card ataupun debit. Betul. Betul, semua cara PayPal. Yes. Dan bila kita dengar www.hitchhike.com ni, adakah ia satu portal yang antarabangsa? Maksudnya orang di luar negara pun boleh belilah. Yes, juga. Alhamdulillah. Kita orang buat juga worldwide delivery dan kepada setiap hitchhike buyers akan dia akan dapatkan shopper bag ni. So shopper bag ni kita boleh recycle buat buat letak untuk semayang ataupun pergi pasar ke, ataupun nak pergi shopping mall lain. So sekarang kan tak boleh kena plastik kan. Betul tu. Okey. Jadi apakah apakah yang Cik Farhana dan model Cik ingin tunjukkan kepada kami hari ni? Kena raya ni kan. Okey, if you don't mind me, I tunjuk you ya. So basically sekarang ni Cik Waida dan Cik Jojo, Cik Manis dua-dua ni, mereka memakai tudung daripada Luna Color. Luna Color ni basically dia snoot, so kita boleh pusing. So cara-cara dia, walaupun tudung ni sama, tapi cara mereka pakai lain-lain ya. And then, the best part about yang Cik Waida pakai is the skirt, is male flare skirt daripada Land of Heidi. Boleh pusing sikit tunjuk dia. Size dia, dia macam magic skirt untuk semua jenis untuk semua Muslimah jenis saiz lain-lain jugalah. And itu adalah daripada Lana Heidi. And baju ni pula daripada Jojo yang pakai pink, and ni it's daripada Aida Putra Raya Collection. So semua barang-barang yang ada kat sini termasuklah apa yang saya pakai juga. Tudung saya adalah daripada Hana Muslimah, dan baju saya, jubah ni koleksi raya ke? Koleksi raya semua. So baju raya saya ni pun, jubah saya ni boleh pakai with or without this the outer layer. So boleh buka, so dalam dia pun wuduk friendly dengan nursing friendly. Alhamdulillah. So, susahlah untuk semua Muslimah yang ada anak juga, yang menjaga aurat dan sebagainya. Okey, bagaimana sebenarnya cara kita nak membeli ataupun nak menyertai Hitchhike ni? Senang. Kalau ada sesiapa yang nak membeli ataupun nak menyertai Hitchhike, bolehlah email kepada kami di customer@hitchhike.com. So basically hantar ke kami ataupun you boleh visit our Facebook or Instagram, or basically
Itulah. Semua laman sosial media kami semua kita akan reply begitu. Okey, ini memang secara online lah. Okay, sebab dah kita dah 7 hari beraya kan. Yeah. Mungkin tutup ke sekarang ataupun boleh? Dah sekarang dah boleh order oh, dah. Oh tak, sekarang memang boleh lagi. Lagi-lagilah okay. Baju raya walaupun kalau ada open house betul tak ada sempat nak pergi beli baju raya dah guna 7-7 semua baju raya yang you dah beli, you bolehlah beli daripada kami. Jadi macam penghantaran ini berapa hari tu? Kita yang apa yang kita janjikan adalah 7 hari. Tetapi selalunya ianya akan lebih awal daripada itulah dalam 3 hari ataupun kadang-kadang even one day pun. Okey, bila kita cakap mengenai setiap perniagaan mesti ada visi dan misi. Apa sebenarnya visi dan misi Hitchhike ni? Kalau boleh kami ingin menaiktarafkan jenama-jenama antarabangsa jenama-jenama muslimah di pentas antarabangsa. Itu adalah visi dan misi kami. Kami mahu bila orang dengar the word Hitchhike, dia tahu itu adalah muslimah wear, portal muslimah wear dan anywhere in the world boleh akan pergi dapatkan baju di situ lah. Sekarang ada berapa vendor di Hitchhike ni? About 20 plus. 20 plus lah. Dan pelbagai lah daripada head to toe, ada tudung, ada baju. And also lupa, the clutch pun juga adalah daripada clutch si. Daripada accessories pun ada juga. Berapa harga minimum yang kita boleh dapatkan dekat Hitchhike ni? Minimum harga barang? Sekarang ni sebab sekarang ni semua tengah sale. Baju raya tu satu set pun dalam RM130. Baju ni tengah sale. Sekarang ni pun RM95 sahaja. RM95 sahaja. Cantik. Yes. Dan selain daripada tu apa lagi? Kasut mungkin? Kasut at the moment kami tengah nak menunggu sesiapa vendors untuk masuk lah. So kalau sesiapa di luar sana nak masukkan dia punya kasut, brand kasut dia boleh. Bolehlah email ke kami. Ada apa-apa requirement ke untuk seseorang vendor tu ataupun brand nak masuk Hitchhike ni? Adalah, we have to vet through dulu apa barangan dia, apa semua. Kalau dia kena dengan apa our requirements lah, and then there's a list of it. Of course, macam not just, macam kalau kasut is lain, tapi macam kalau baju dia mestilah muslimah friendly. Everything has to be muslimah friendly lah. Okay, sekarang sale sedang berlangsung sampai bila tu? Yang bestnya sale kami bukan hanya pada bulan Ramadan dan sampai raya. Raya punya sale akan berlangsung satu bulan raya. Sebab kita Malaysia, kita celebrate raya satu bulan kan? Satu bulan. Okey. Apa tu, mungkin kata-kata tak akhir lah kan sempena raya ni. Mungkin Hitchhike team nak mengucapkan selamat raya ke ataupun macam mana apa nak promote lagi ke Instagram ke, follow Instagram ke, follow Facebook ke, mungkin boleh. Yes, kalau boleh first and foremost of course nak cakap selamat hari raya, maaf saya batin. And kalau boleh muslimah-muslimah di luar sana, belilah barang di www.hitchhike.com. And also at the same time, follow lah Instagram kami dan juga like lah Facebook kami. Itu ringkas dan padat. Okey, terima kasih kepada Farhana Nordin dan juga model-model yang cantik di sini kerana sudi datang ke studio dan bersama-sama dengan kami. Jadi segala apa yang disampaikan tadi ni, moga-moga anda di luar sana cepat-cepatlah shopping di Hitchhike. Okey, dan bismillah aduha akan berehat seketika. Sekembalinya nanti kita akan bersama dengan dua orang atlet negara. Siapa tu? Jangan ke mana-mana. Nak buat pahala walaupun susah.